Parlimen Jepun meluluskan rang undang-undang RUU membabitkan buli cyber sebagai jenayah yang boleh dikenakan hukuman penjara. Ia dengan semakan tambahan dalam tempoh 3 tahun pelaksanaannya bertujuan menilai kesesuaiannya dengan hak kebebasan bersuara. RUU itu meminda kanun keseksaan negara untuk memperkenalkan hukuman penjara sehingga 1 tahun dan denda sehingga 300 ribu yen bersamaan lebih RM9,000 berbanding hukuman sekarang iaitu penjara kurang 30 hari dan denda 10 ribu yen. Pindaan itu akan berkuat kuasa 20 hari selepas ia diisytiharkan.